Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bertemu sekali lagi dalam minggu ini tentang market global, dan saya akan berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan apa yang telah pun berlaku sepanjang minggu ini sejak hari Isnin yang lalu. Seperti yang dapat kita lihat, pergerakan pasaran semalam di akhir minggu semalam, ya, di akhir minggu semalam kita dapat melihat teknologi sektor masih lagi membuat tekanan, ya. Seperti yang dapat kita lihat di sini, masih lagi dalam tekanan. Banyak sektor-sektor teknologi masih dalam tekanan, tetapi kalau kita lihat sektor-sektor yang more towards real economy stocks seperti retailers dan juga utilities, perbankan dan sebagainya membuat kenaikan yang sihat semalam. Dan kalau kita lihat sepanjang minggu ini pun kita dapat melihat seperti yang dapat kita lihat di sini, ya. Sektor kewangan masih lagi membuat kenaikan yang sihat, dan juga cyclical, consumer cyclical serta basic materials pun membuat kenaikan yang lebih daripada 5% kalau kita bandingkan dengan teknologi stocks. Memang dia punya performance memang kurang daripada apa yang dapat kita lihat dalam sektor-sektor lain. Walaupun dalam teknologi ini yang dapat kita saksikan di sana, FTNT membuat kenaikan sehingga 12%, tetapi pada keseluruhannya teknologi ini masih lagi dalam keadaan melemah, dan ini dapat kita juga lihat dalam sektor-sektor lain di dalam teknologi seperti dalam information technology, semiconductors, communication dan sebagainya. Dan ini menampakkan real economy stocks ataupun ekonomi pada dasarnya, pada keseluruhannya sedang membuat recovery. Dan di sinilah dapat kita lihat, ya, apa yang berlaku dalam indeks juga, yang mana Dow Jones terus lagi membuat kenaikan yang baru dan menghampiri ke paras 33,000. Begitu juga dengan S&P 500 yang cuba untuk menghampiri paras 4,000. Tetapi yang dapat kita lihat di sini dalam indeks teknologi dia masih lagi melemah, dan daripada tiga indeks utama ini cuma indeks ini sajalah yang belum lagi membuat kenaikan yang ketara kalau kita bandingkan dengan kedua-dua indeks ini. Walau bagaimanapun kita harus berhati-hati kerana indeks Dow Jones ini walaupun dia membuat kenaikan tetapi volumenya masih rendah, ya. Volumenya masih rendah berbanding dengan sebelumnya bila dia membuat kenaikan pada pertengahan ataupun pada pertengahan tahun lepas, ya. Begitu juga dengan S&P 500 yang dapat kita lihat di sini, dia masih lagi membuat kenaikan yang melemah walaupun reversal berlaku di sini, tapi volume ini masih lagi kurang. Jadi walaupun ada bull rally di sini ini, tapi saya menganggapnya sebagai a weak bull rally kerana volume ini belum dapat support kenaikan yang berlaku sekarang ini. Dan barang kemungkinan ia akan terus membuat kenaikan hingga mencapai 4,000 ke paras 4,000 ataupun ke paras menghampiri 4,200. Kerana yang dapat kita lihat di sini sifat sifat S&P 500 pada ketika ini nampaknya dia hanya mencuba untuk menghampiri the middle band of the price channel. Dan jika ianya disusuli dengan volume yang tinggi, mungkin ia akan terus membuat kenaikan ke paras 4,400 seperti mana para penganalisa di Wall Street menjangkakan S&P 500 ini mungkin akan menuju ke paras 4,400. Right, dan sektor kewangan seperti yang dapat kita lihat di sini memang menyerlah kerana sektor ataupun interest yield dalam 10-year Treasury note mula sekali lagi membuat kenaikan dan semalam mencapai ke paras
1.64 ya, 1.64 yang paling tertinggi lah dan ditutup pada paras tersebut 1.64. Dan ini membuatkan sektor kewangan is the good beneficiary on this high interest rate. Manakala Bitcoin dan juga Ethereum cuba untuk membuat kenaikan yang baru, tetapi of course biasanya pada hujung minggu ini mereka akan berehat lah. Okay. Alright, di samping itu kita dapat merhatikan beberapa saham-saham teknologi walaupun at the moment teknologi ini masih dalam tekanan, tetapi bagi saya ia adalah satu peluang yang bagus ya. Ia adalah satu peluang yang bagus untuk kita lihatlah. Mana kita dapat melihat Twitter dan juga Facebook ini sedang membuat consolidation. Dan Twitter nampaknya adalah satu saham ataupun konten yang patut kita perhatikan kerana dia membuat correction tersebut tidaklah sebegitu membuat kejatuhan yang mendalam lah. Dan ini adalah satu ciri ataupun kriteria yang bagus untuk kita lihat kalau sekiranya kita nak memilih saham-saham ataupun konten-konten yang berpotensi ataupun resilient di masa indeks membuat kejatuhan, terutamanya dalam indeks teknologi ini. Dan ini saya masih perhatikan until kalau sekiranya Twitter ini akan membuat pecahan terhadap rintangan di atasnya, ataupun you can lihat kalau sekiranya ia membuat buy on dip ya, ataupun break the downtrend trend line. Manakala Facebook bagus juga, dia punya chart pattern sedang membuat consolidation, dan kalau volume ada mungkin yang mampu memecah the upper line di sini ni. Dan saya sedang merhatikan sebenarnya Facebook ini kerana Facebook mempunyai fundamental yang bagus, dan pada bila-bila masa sahaja ia mungkin akan membuat lonjakan balik ke atas. Ini bergantung kepada pergerakan indeks nanti ya. Jadi itu saja perkongsian saya untuk minggu ini. Tetapi sebelum saya menamatkan video ini, saya harap tuan-tuan dan puan-puan dapat subscribe dapat YouTube channel saya ini dan juga like apa yang saya kongsikan. Dan of course bila banyak lagi likes dan juga subscriber, of course saya akan berkongsi lebih lagi dengan tuan-tuan dan puan-puan mengenai apa yang berlaku di dalam Wall Street. Dan satu juga saya ingin melihatkan di sini ya. Ini adalah contoh sebenarnya trading yang telah pun saya buat menggunakan hanya 1,000 US dollar. 1,000 US dollar. Yang mana ini saya ingin membuktikan 1,000 US dollar you can make money menggunakan TradingView ini. Of course menggunakan TradeStation yang saya gunakanlah di dalam link TradeStation saya ini link kepada TradingView. Dan baru-baru ini saya membeli saham Yalla. Saham Yalla dalam kuantiti yang sedikit, tetapi still you can make money. Yang mana saya telah membeli saham Yalla ini pada harga $21.43 dengan kuantiti 12 unit saham. Dan pada ketika ini saya telah pun mengaut keuntungan sehingga $35 hanya dalam masa 2 hari. Ini menggunakan swing trading. So ini bermakna dengan modal yang $1,000 pun tuan-tuan dan puan-puan pun masih mampu untuk membuat duit lah. Dan kenaikan ini lebih daripada 20% ya. Lebih daripada 20% daripada harga $21.43. Jadi itu saja perkongsian saya dengan YouTube kali ini, dan diharap tuan-tuan, once again saya harap tuan-tuan akan dapat subscribe dan like this video untuk saya membuat lebih lagi perkongsian di masa yang akan datang.
Sekian, terima kasih dan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan jumpa lagi.